No, put it back. Lala. No, sit. Good boy. Hai guys, assalamualaikum. Selamat kembali ke channel Keti Keti Mazlan. Mazlan. Meriah kita hari ini. Hari ini kita nak main Telepath Couple Challenge. Untuk game kali ini kita ada 6 round, okay? Aizat kena teka apa yang Kak T pilih. Dan sama juga Kak T pun kena teka apa yang Aizat pilih. So round pertama kita ada Choco Sticks. Round kedua Gatorade. Round ketiga Mentos. Round keempat M&M's. Round kelima Yogurt. Dan round keenam Cocon Jelly. So apa lagi? Jom tengok kita orang. Dan seperti yang Kak T janjikan dengan korang minggu-minggu yang lepas, hari ini adalah giveaway guys, giveaway. So stay tuned. Okay, tunggu sampai hujung video. Okay, make sure korang tengok video ni sampai habis. Dan kemudian kita cakap pasal giveaway. Okay, cara untuk main Telepath Couple Challenge ni. Jangan! Tak! Oh, saya. Okay, cara untuk main Telepath Couple Challenge ni, Kak T akan susun secara rawak. Okay, lepas tu Aizat kena teka dan Aizat diberi dua talian hayat. Hello, nampak ke? Tak apa. Jangan main tipu. Saya mana pernah tipu awak, astagfirullah. Takkan nak tipu awak sendiri kan? Dan kita akan kumpul jumlah mata terkumpul. Sebab kita ada 6 round. Dan di akhir sekali, siapa yang mata yang paling banyak tu menang, dan paling kurang tu pengalah. So dia kena denda. Denda nanti kita tengok, okey? Okey. Jom tengok kita orang. So sekarang ni, make sure serentak, okey? Dan jangan tukar dah, okey? Yeah. Kiranya 1, 2, 3, dia saya angkat. Angkat. Tapi jangan angkat tinggi sini, angkat sampai sini je lah, tak nampak. Angkat tinggi, okey, angkat tinggi. Angkat tinggi, okay. Nak tukar. Faham, okey. Sorry guys, pukul 3, anjui. Hey, baru pukul 1. Okey, saya pusing dulu ya. Tak payah pusing lah. Satu, dua, tiga. Lambat lah. So, awak salah kan? So, saya salah ni. So, awak satu. Okay. Satu, dua, tiga. Awak dah main tipu eh? Hey, hello. So, sekarang ni satu sama, is it? Satu saya betul, satu saya salah. Satu sama lah. Okay, saya buat jalan. Takut. Besar-besar. Satu, dua, tiga. Salah. Come on, I always love blue color. You love? Get the kosong, Isaac. Okay, this is good. Awak takkan dapat teka punya saya. Saya seorang yang perasil. Satu, dua, tiga. Tak power lah. Aizat satu, Kak T kosong. Okey baiklah, untuk yang seterusnya, teka air isotonik. Okey, ada tiga warna. Warna biru, warna hijau dan juga warna purple. Purple, okey. So, kali ni Kak T kena sama dengan aku. Kiranya kalau Kak T tak sama, dia kalah. Okey. So, aku boleh suka hati, Kak T yang kena telepath dengan aku dan aku akan block. Lala, help me. Satu. Lala. Okay. Awak kena gerak-gerakkan. Alah, awak kan boleh teka pun. Saya ni pakai helmet bang ni tu. Satu. Dua. Tiga. Awak cakap awak suka biru. I wanna win, bro. I wanna win. This is about winning, bro. This is my game, bro. This is my game, bro. Yeah. Okay. Satu. Pusing. Okay. Dua. Tiga. Teruk lah, Kak T ni tak memahami. Kak T kosong, Aizat satu. Awak leading. Yes, bro. You gonna suffer. My turn. Your turn. Okay. Jangan tengok lens. Tak ada tengok lens lah. Saya tengah nak suruh berdawak ni. Okay.
Satu, dua, tiga. Hello, saya kan suka purple. Saya kan suka purple. Berapa? Saya satu, awak kosong. Okay. Satu, dua, tiga. Lambat. Tak, saya terlepas. Sleep. It's yeah. Not sleep. Yes. Guys, boleh cari ke tak? Come on lah, saya terlepas. Tengok video ni. Saya terlepas lah tadi. Betul awak. Oi, kalau saya nak, kalau saya tiru, saya dah betulkan semua tadi. Saya angkat ni tak, kau tak nampak. Tak nampak. Kalau saya nak tengok, saya kena tengok macam tu dan awak akan perasan saya tengok. Betul? Hello, mata kiri awak tajam mata. Tak nampak. Awak nampak tangan saya buat apa? Mana nampak? Fine. Ha, come on. Sama awak. You're losing, bro. You're losing, bro. Hello. Come on lah. Saya Isaac Osman. Kau mana pernah penipu? Nice game, please. Next round. Tak ada. Sebenarnya benda ni dia sama je konsep macam awesome kan. So kau macam kau kena teka the next move. Cuma kali ni macam ada tiga kali itu aja. Okay. So siapa jalan? Awak dulu. Okay, awak dulu. Jalan. Easy. Benda easy, guys. Come on. Satu, lambatlah, geram betul. Mana saya tahu awak angkat tinggi mana? Tak, dah betul ni kira-kira. Betul lah. Go. Awak lambat, mesti awak tengok dekat left. Susah awak kemudian. Serius lah, nanti. Come on lah. Awak dah kalah, nak mana-mana. Dia dah kalah. Tak, macam terlalu hebat kan, guys? Saya betul semua ke? Tak kan? Kati kosong, saya set satu. Apa ni? Next. Tak payah pusing lah. Aku dapat teka gila. Satu. Tak, dia tak tengok ni. Ha. Dua. Tiga. Kali ni serentak betul. Nak cakap apa? Boleh ya tiru angkat serentak? Keti kosong. Satu. Yeah. Dah. Saya pun dah kalah ni. You are officially lost. Okay, let's complete the round. Tak payah habiskan game lah. Okay, saya pula. Lupa. Hello, lupa. Tahu lah dah kalah. Mama lupa. Okay. Ready? Ready. Satu, dua, tiga. Yeah. Oh, thank God. Damning. Katie satu. Isaac kosong. Hele, baru satu betul kecah dia. Satu. Kenapa awak yang pusing, bu? Diam je aku dia, kelempang ke. Satu, dua, tiga. Ish. Saya tanya ambil biru tapi... Ish. Katie kosong, Isaac satu. How do you like that? Tam para ram para ram pam. Barabim barabum bum bum. Next round, please, guys. Come on, give me thumbs up. Easy win for Isaac Osman TV. Okay, sekarang pusing yang keempat. Harap-harap Katie menang. Dekat sini tak nampak. Korang nampak kat depan ni sebatang macam ni. Dekat sini dia apa? Flat, kosong, okay? Tak nampak lah. Tengok sini tak nampak. So, ni benda ni function dia tak nak bagi orang tiru, okay? Tapi sebab Isaac power kan? Okay, jalan. Easy lah. Awak teka saya kan? Ya. Yeah. Satu, dua, tiga. Lampatlah angkat. Come on. Awak kena tunduk masa pilih. Kalau saya, pandang, awak nampak kepala saya macam tu. Tak, kalau awak pandang depan, awak nampak kat lens. Saya punyalah menyorok je kalau awak tengok macam tu ni. Ya, awak tengok kat lens lah. Tak nampak. Kati kosong, Isaac satu. Satu, dua, tiga. Anj. Cakap warna kuning balik, boleh kuning. Awak bagi chance. Kati satu, Isaac. Awak bagi chance. Turn saya pula. Yes. Ready. Kati teka. Satu.
Tengok tu. Dia buat macam tu boleh. Tak. Okay. Satu, dua, tiga. Salah. Easy lah. You cannot rate me, but I can rate you. Okay. Be careful what you do outside. Okay. I can see you. Okay. I can guess what you doing. I can see you. Betul. Katie tak pernah tipu Isaac. Okay. Ready. Satu, dua, tiga. Saja kasih cian dua KT. Tengok macam mana boleh pakai cian. Dalam channel sendiri kalah. Satu. Berapa? Kosong. Apa dah? Aduh, banyak sangat lah. Tak terkira lah poin saya tu. Next, please. Okay, sekarang pusingan kelima. Okay. Satu, dua, tiga. Salah. Saya punya blueberry. Yahoo. Oh, susahlah benda ni nak teka. Kati satu, Isaac kosong. Okay. Satu, dua, tiga. Yes! Dia dah agak dah pilih tu. Okay. Susahlah satu, benda ni. Isaac kosong. Saya punya turn pula. It's all what you need to do, okay? Satu. Dua, tiga. Yes! Ya Allah! Kati satu. Oh no! Kosong. I think they hit already! Saya tengah kerja awak. Satu. Dua, tiga. Gua apa? Alam, blueberry. Yes. Kosong, ejek satu. Satu. Okay, pusingan yang terakhir. Pusingan keenam ni. Pusingan menentukan siapa pemenang dan siapa pengalah. Baik. Lai. Lai. Oh, teka saya punya. Okay. Satu, dua, tiga. Yes. Awak back at it again. Tak, awak punya tiga dan... Tiga. Tu kena ambil. Tiga. Whatever. Kati kosong, Isaac satu. Dah lama tak betul. Easy. Satu, dua, tiga. Cukup sama. Saya nak cukup ambil sama. Ni tau, tapi saya tukarlah sini. Nampak? Guys, nampaklah guys. Fickle-minded. Easy. Kati kosong, Isaac satu. Woo. Satu, dua, tiga. Awak tadi saya nak ambil pink tapi saya tukar. Sorry. Always you trust feel your instinct. You feel the heat. Okay, tiga kosong, Isaac satu. Ready, last round. Ni last round ni eh? Last round. What are you doing, huh? You trying to be cheeky, bro? I know, I can sense you. Tak play, huh? Come on lah, saya main jujur. Okay, fine. Tak syok lah, main tipu. Okay, satu, dua, tiga. Saya telah tengok pasal lah. Itulah, orang nak main tipu. Jangan main tipu. Tengok macam saya, jujur. Memang telepati mengenali pasangan. Okay, guys, pesanan untuk korang semua. Korang boleh try main game ni, okay? Kalau pasangan korang tak dapat try, clash dia, cari awak lain. Okay? Hey! It hurts! Awak nak kahwin, kita kena work out pasangan. Okay? Guys? Okay? Kati kosong, Isaac satu. Akhirnya saya menang lah tu. Okay guys, terbukti Kati tak dapat baca apa dalam pemikiran Isaac. Kati yang cipta game ni, denda dia kena makan pedas. Lepas tu Kati yang kena makan. Well. Nampaknya Kati tidak dapat memahami isi hati Isaac. Awak bolehkah awak bagi chance? Okay. Baiklah. Sebenarnya sepatutnya siapa yang kalah kena makan tu tak yang spicy. Ni. Extreme spicy. So, makan ni? Ini nak makan? Tak nak. Awak boleh ke makan ni? Takut. Tak payah, okey? Tak payah. Betul? Next time, denda tu tunda next game, okey? Tak, sebenarnya Kati sakit perut. So,
waktu hari haji tu tak apa benda KT makan, dia sakit perut. So aku cherry guys tak berani nak bagi KT makan. So terima kasih banyak. Kali ni KT kalah tapi dendanya aku terpaksa postpone. Okay, kita postpone. Korang ingat, okay? Postpone next game, dia tambah extra. Okay? Sudah. Terima kasih, awak. Sekarang KT nak cakap tentang KT 100K giveaway. Ta-da! Okay, untuk KT 100K giveaway ni, KT nak 5 pemenang sahaja. 2 pemenang utama akan mendapat ni, KitchenAid Whistle Kettle. Whistle Kettle. Kettle ni boleh buat bunyi, guys. Macam yang korang nampak dalam video ni, hijau kan? Green Food Challenge. So, KT nak share dengan korang. KT ada warna hijau. So, KT nak share dengan korang warna orange satu, warna hitam satu, okay? Okay, setiap hadiah ni bernilai RM300 sebiji, okay? Worth. Duit so, KT, okay? This is not sponsored by KitchenAid. Not sponsored by KitchenAid or not sponsored by Isaac Osman. Alright. So, 2 pemenang utama akan dapat ini. 1 orang, 2 orang. So, ada lagi 3 pemenang, okay? Yang 3 pemenang tu adalah pemenang sagu hati akan mendapat RM100 tunai, okay? Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5 orang sahaja. 5 orang yang lucky. Okay, syarat-syarat untuk menang KT 100K giveaway ini adalah 4 steps. Okay, ada 4 steps. Pertama sekali, korang kena subscribe channel KT Mazlan. Okay, kena subscribe. Kedua, korang kena like video ni. Specifically, video ni. Okay, video Telepath Couple Challenge. Okay. Ketiga, korang kena follow KT Mazlan punya Instagram. Okay. Apa Instagram awak? Saya tulislah. And steps ketiga, korang kena follow KT Mazlan punya Instagram. Okay. Apa Instagram awak? KT Mazlan. Okay. Dan steps yang keempat, korang kena komen dekat video ni. Specifically video ni, komen apa-apa je korang nak komen. Tetapi korang kena letak hashtag KT100K giveaway. Okay, kena ada hashtag tu. Hanya hanya peserta-peserta yang buat keempat-empat steps ni sahaja yang layak untuk masuk giveaway ni. Okay, kalau korang tak buat salah satu steps ni, korang automatically tidak akan dikira sebagai salah seorang pemenang. Okay? Hakim akan memastikan syarat akan dipatuhi. Yes. Kiranya pemenang akan dipilih secara random, betul? Yes. Okay, maknanya contohlah tarik nama pemenang tiba-tiba Ahmad. Tengok Ahmad, Ahmad tak subscribe. Tengok Ahmad, Ahmad tak like. Bet. Tengok Ahmad, Ahmad tak follow Instagram. Bet. Tengok Ahmad, tak komen. Tak ada hashtag. Tak ada hashtag. So, make sure kena korang ada semua tu, okay? Kalau tak rugilah, dah ada peluang menang, nama dah naik. Tiba-tiba tak buat pula syarat-syarat. So, kita cari pemenang lain sampai ada orang. Kita orang tak ada tempat nak simpan ni sampai ada pemenang, okay? Okay, dan juga contest giveaway ini lama, guys. Lama. Contest giveaway tu akan bermula start dari hari ini jam 6 petang sehingga hari Ahad 16 Ogos tutup jam 10 malam. Okay, korang ada banyak masa, seminggu lebih. So, kalau ada komen 10 1 minit, Tap guys, tap. Okay, KT harap korang faham. Don't worry, KT akan tulis step by step dekat description box KT. Okay, korang kena rajin lah baca sikit. Okay, description box lalu info-info yang penting. Okay, itu sajalah video untuk kali ini. KT harap korang semua terhibur. Terhibur. Tengok KT kalah. Mm-hmm. Walaupun tak perlu didenda. Yahoo, terima kasih, Mak. Walaupun saya menang, benda-benda easy ni. Easy, easy. Sedapnya benda. Gua apa? Terima kasih banyak-banyak sebab support KT sehingga mencecah 100K. Okay, terima kasih sangat, KT appreciate sangat. Teruskan untuk support channel KT Mazlan ni sebab KT pun ada beberapa types of videos. KT buat challenge videos, KT buat KT buat KT memandai-mandai videos, KT buat makan-makan bersama Isaac Mukbang coloured food videos, dan juga try and error cooking. So, yeah, variety kan? Hanya untuk korang semua. So, teruskan support
channel Kitty. Okay. Okay. So kita saya boleh masuk juga. No. Saya nak masuk. Awak kan judge. Saya pilih diri sendiri sebab menang. Ini shot sendiri. No. My money is my money for my supporters. Supporters. Yes. Good. Okay, kita jumpa lagi setiap hari Khamis jam 6 petang. Bye. Assalamualaikum.